kita baca sikit buku dosa-dosa yang dianggap biasa dosa yang ke dosa yang ke 38 dosa yang ke 38 siapa yang ada buku muka surat 108 iaitu dosa memakan harta haram kata penulis Hafizahullah Orang yang tidak takut pada Allah tentu tak peduli dari mana ia mendapatkan harta dan bagaimana ia menggunakannya. Dia tak kisah dah. Kadang-kadang kita buat kerja halal tapi dia curi tulang, kan? Patut datang pukul 8, dia datang pukul 9. Patut balik pukul 5, dia balik pukul 4. Maka di situ ada unsur-unsur haram ataupun hasil yang haram. Yang menjadi fikirannya siang malam hanyalah bagaimana menambah simpanannya meskipun berupa harta yang haram sama ada dengan cara mencuri ataupun rasuah ataupun merampas hak orang ataupun dengan cara pemalsuan penipuan ataupun menjual sesuatu yang haram kadang-kadang jual buah buah yang buruk kan bila ditanya dia kata elok ah ha, maka hasilnya haram ataupun uh, kegiatan riba buat pinjaman yang ada unsur riba, memakan harta anak yatim ataupun gaji daripada pekerja yang haram seperti tok bomoh, tok bomoh yang syirik pada Allah ataupun pelacuran duit haram ataupun menyanyi. Menyanyi yang melarakan maka hasilnya adalah haram. Bila dia makan duitnya adalah haram. Korupsi rasuah daripada Baitul Mal ataupun ambil harta milik umum mengambil harta orang lain secara paksa ataupun minta di saat dia sudah mencukupi. Lalu dengan harta haram itu ia makan, membeli pakaian, membeli kenderaan, membina rumah, membesarkan rumah ataupun menyewakan rumah yang daripada sumber yang haram, membeli perabotnya serta membuncikkan perutnya dengan hal-hal yang haram. Padahal Nabi bersabda sallallahu alaihi wasallam kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi maksudnya setiap daging yang tumbuh daripada yang haram maka neraka lebih utama baginya nampak sehat kan tapi sumbernya adalah makanan yang haram maka nabi kata orang macam ni lebih layak masuk neraka daripada syurga pada hari kiamat ia akan ditanya tentang hartanya satu persatu walaupun satu sen dari mana hartanya diperolehi cara halal atau haram dan bagaimana ia membelanjakannya. Kadang-kadang cara dapat dah halal tapi belanja cara yang haram. Kadang-kadang belanja kepada yang halal tapi sumbernya haram. Di sana ia tentu akan mengalami kerugian dan kehancuran yang besar. Kerana itu orang yang memiliki harta yang haram hendaknya segera membebaskan dirinya daripada harta tersebut. Jika merupakan hak sesama manusia, maka ia harus segera mengembalikannya kepada yang berhak dengan memohon maaf dan kerelaan. Kadang-kadang dia ambil gaji staf dia ataupun pekerja dia ataupun pembantu rumah. Dia tak bagi gaji sampai kawan tu balik ke negara dia kan. Maka duit tu digunakan. Itu adalah sumber yang haram. Okey? Ha, semoga dosa ni mengingatkan kita dan menyedarkan kita. والله اعلم